Ahmad Didat ni tidak ada hikmah, tidak apa pendekatan yang sepatutnya. Saya tanya dia, pendekatan yang sepatutnya yang doktor bagi tahu tadi lah, ini pendekatan. Berapa orang masuk Islam dia punya pendekatan? Tak ada lah dia, tak ada. Jadi pensyarah universiti 12 tahun duk cerita pendekatan dia, belum satu orang masuk Islam. Ahmad Didat tidak ada PhD, ribu orang masuk Islam. Saya pernah ada satu diskusi di Oxford. Sekarang Oxford panas. Dulu, can non-Muslim be saved? Can non-Muslim be saved? Bolehkah orang non-Muslim selamat? Dia orang kata itulah dia. Tapi kita punya jawapan, dia boleh selamat only satu perkara. Tak ada siapa sampaikan ajaran kepadanya. Tapi kalau tak ada siapa sampaikan ajaran kepadanya, orang Islam yang tak menyampaikan itu menanggung dosa di hadapan Tuhan. Balighu anni walau ayah. Sampaikan daripadaku walau satu ayat. Nabi kata, tanggungjawab kita. Sebab tu sebahagian para ulama kita kadang-kadang kita tak buat. Jumpa non-Muslim, dia pun akan beritahu, saya nak beritahu satu benda yang benar ialah Allah dan Rasul yang dia hantar namanya Muhammad. Kalau kamu beriman dengan ini, inilah ajaran yang benar, kamu akan menemui kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Dia bagi tahu. Nah, kita kata dia pakai you bagi tahu. Bagi tahu dia tu. Bagi tahu ke dia, habaq dia. Dan orang Arab dia tak boleh nak cakap Melayu, dia cakap Arab putih. Dia kata at least alal aqal, sekurang-kurangnya nanti dia jangan dakwa aku di akhirat. Aku dah bagi tahu dia. Kita lah, kita takut kita kawan dengan macam-macam non-Muslim, kita tak habaq agama kat dia. Kita hutang dengan dia, kita bertengkar bab politik, kita ajak dia masuk parti kita, tapi kita tak pernah ajak dia masuk agama kita. Sebahagian perkumpulan politik hanya cakap pandai, dia kata oh semua orang punya dakwah tak ada rahmah, tak ada apa. Tapi tak ada lagi orang yang duk berkawan yang bukan Islam, yang kawan dalam parti politik dia tu yang masuk Islam, tak tengok lagi. Duk tengok duk kelauan Islam dah. Tapi pendakwah, orang komplain Ahmad Didat, sekurang-kurangnya berapa ribu orang masuk Islam di tangan Ahmad Didat. Dr. Zakir Naik, walaupun ada orang mungkin tak setuju dengan sebagian approach dia, berapa ramai orang masuk Islam. Orang yang saya bukan kata perfect apa yang mereka buat tu dan agree dengan semua dia punya approach, tak. Tapi kadang-kadang hak pergi mengajak di kuliah dakwah, ceramah macam saya ke, cerita tentang pendekatan dakwah yang bagus, tak, kadang-kadang tak ada siapa yang dengar masuk Islam pun. Hatta orang Islam yang dengar pun tidak kembali kepada agama pun. Saya pernah hadir satu perbahasan di satu universiti, komplain Ahmad Didat. Ahmad Didat ni tidak ada hikmah, tidak apa pendekatan yang sepatutnya. Saya tanya dia, pendekatan yang sepatutnya yang doktor bagi tahu tadi lah, ini pendekatan. Berapa orang masuk Islam dia punya pendekatan? Tak ada lah dia, tak ada. Jadi pensyarah universiti 12 tahun duk cerita pendekatan dia, belum satu orang masuk Islam. Ahmad Didat tidak ada PhD, ribu orang masuk Islam. Masuk Islam. Dakwah di samping uslub, di samping hikmah. Sebab tu perkataan hikmah semalam saya sebut, perkataan hikmah bukan soal cakap bagi lemah lembut, tak. Al-isabah fil qawli wal fa'l, tepat di dalam perkataan dan perbuatan, mengenai sasaran. Dia cakap tu kena. Dakwah kepada orang Melayu mungkin bahasa dia lain, dakwah pada orang Mak Saleh bahasa lain, orang Arab lain. Sebab itu di dalam pengajian nusus,
Pengajian nas bukan saja membaca teks, tapi mengetahui kenapa Allah memberitahu teks ini. Why? Kenapa? Kenapa itu? Dengan kenapa kita mengetahui maqasid agama, tujuan agama. Sains dalam banyak keadaan dia tidak memberitahu kenapa. Dia hanya beritahu how, bagaimana. Bagaimana hujan turun. Dia beritahu begini, wap naik, begini hujan turun. Bagaimana petir terjadi, dia beritahu. Dan apa itu molekul-molekul air, dia beritahu. Tapi sains tak beritahu kenapa taburan hujan demikian. Itu kerja Allah. Bagaimana dia membahagi-bahagikan nikmatnya di kalangan hamba-hambanya. Dan sebahagiannya kita tak dapat faham, tapi kita faham Allah alimun hakim, maha mengetahui lagi maha bijaksana. Hatta empirical science yang dibahaskan sekarang mencari fakta-fakta, ia mencari kenapa agama. Dia mencari bagaimana, tapi agama menjawab kenapa. Kenapa itu? Sebahagian kenapa itu, why, kita tak dapat jawab, tapi kita hanya mengetahui usul kepada kenapa. Allah Azza wa Jalla, kerana ia menjadi kehendak Allah, dengan kehendaknya pada hamba-hambanya, dengan kebijaksanaannya. Dan kita sebahagiannya kita kata lillahi, bagi Allah itu hikam, kebijaksanaan yang mungkin tidak sampai kepada pengetahuan kita, tapi di sisi Allah ada ilmunya.